Kejohanan hoki Piala TNB 2015 juara Liga Terengganu Hoki Tim THT mara ke akhir dengan agregat 10-7 apabila membelasah Maybank 7-2 dalam aksi separuh akhir kedua. Ia sekaligus menghidupkan peluang mengulangi pencapaian musim lalu muncul juara berganda. Menantinya di akhir naik juara Liga Hoki Malaysia Kelab Hoki Kuala Lumpur KLHC. Skuad kendalian Muhammad Damaraj Abdullah turun tanpa tekanan di separuh akhir kedua. Di atas kertas bekalan 6 gol, hasil kemenangan di separuh akhir pertama cukup selesa untuk KLHC. KLHC yang juga naik juara Liga Hoki Malaysia bagaimanapun dikejutkan dengan jaringan awal Sapura menerusi pemain import Muhammad Imran hasil pukulan sudut penalti di minit ke-9. Bersambung suku kedua, anak-anak buah Muhammad Damaraj Abdullah memperkemaskan rentak dan kapten pasukan Muhammad Razi Abdul Rahim berjaya menyamakan kedudukan di minit ke-29 juga menerusi hasil percaturan pukulan sudut penalti. Sapura cuba bangkit untuk memberi tentangan, namun seorang lagi pemain import KLHC, Ali Shan melakar nama selaku penyaring kedua ketika perlawanan berbaki 8 minit menuju penamat. Kemenangan 2-1 memihak KLHC sekaligus mengesahkan slot final dengan agregat 8-1. Pasti selagi kiri selagi seronok, tetapi apabila kita berbekal dengan kiri 6 gol, apa yang kiri kita perlu buat dalam perlawanan ini ialah untuk cuba menang game saja dan simpan tenaga untuk perlawanan akhir. Melengkapkan jadual final, THT yang mempamer aksi mantap untuk bangkit daripada kekalahan di separuh akhir pertama. Tewas mengejut 3-5, anak-anak didik Sarjit Singh beraksi garang dengan 3 gol terhasil di suku pertama. 2 gol disumbang pemain kebangsaan Tengku Ahmad Tajuddin, Tengku Abdul Jalil, manakala Jose Leandro Tolini melebarkan kedudukan kepada 3-0 sekaligus THT mendahului 6-5 menerusi agregat. Tidak cukup sekadar itu, wakil Pantai Timur ini mengganas lagi dengan menambah 2 lagi gol menerusi Faizal Syari dan Muhammad Firhan Asyari di minit ke-33 dan 45 di suku ketiga. Di suku keempat, Maybank seakan-akan hilang rentak apabila 2 lagi gol berjaya dicetak THT menerusi Nicholas Sicilio dan Faizal Syari. Manakala Maybank cuba merapatkan jurang agregat dengan menyumbat 2 gol menerusi Muhammad Tosik dan Dipanshu Bargaf di penghujung perlawanan. Namun tiada jaringan tambahan di lakar Maybank yang memerlukan sekurang-kurangnya 3 gol untuk mengikat kedudukan. THT menamatkan separuh akhir kedua dengan kemenangan bergaya 7-2 sekaligus mengesahkan slot final dengan agregat 10-7. The last quarter only we played well. Okay, but we were down 5-3, but we have the team, we have the players to come back from behind. We have done it before and we did it again. Final Piala Hoki TNB akan berlangsung pada Ahad di Stadium Nasional Bukit Jalil.